Sejak ada satu pagi ni saya bangun, saya rasa yang agama saya tak cukup, kan, iman saya tak cukup, amal saya tak cukup, dan saya rasa macam singkat sangat hidup ni. Terus saya join tabligh. So itulah hidayah ni milik Allah kan. Sekali dia bagi tu, dia memang bagi, dia bagi sungguh punya. Allah Akbar. Dunia ni, kalau kita cakap kita dapat ketenangan tu, menipu lah sebenarnya. Itu permainan syaitan. Dunia ni kena ada kerisauan untuk hari akhirat. Tenang betul, seronok betul, yang betul-betul happy hanya ada dekat akhirat, yang orang masuk syurga saja. Kat dunia ni yang saya belajar, saya pun belajar ni, tak ada. Kalau ada orang kata, oh bahagianya, tenangnya, orang yang betul-betul beriman akan jumpa kebahagiaan. Dan dalam kebahagiaan ada ujian. So kalau orang tu kena lalu ujian, dan ujian dia berat, maknanya Allah sayang dia, dan dia boleh handle ujian tu, itulah kebahagiaan sebenarnya. So nak kata selesa, nak kata seronok, saya rasa perkataan tu untuk dunia ni, dia untuk macam kita belajar-belajar ni, dia tak berapa sesuai lah. Sebab kita kena ada, sebab saya sekarang ni lebih risau mengenai iman, amal saya dekat dunia ni kan. Dosa-dosa saya yang dulu saya risau, hari-hari saya risau. Ni jujur-jujur cakap lah, kita bagi tahu je lah. Saya hari-hari saya dipenuhi dengan kerisauan. Macam mana kalau saya mati, saya tak sempat nak buat amal yang cukup, iman yang cukup. Itu risau saya. So alhamdulillah, Allah bagi saya tunjuk, Allah bagi saya jalan. Saya join tabligh ni, dan saya tengah nak ajak lah ni kawan-kawan selebriti, kawan-kawan kampung saya apa semua, kena join sebab saya boleh jumpa sesuatu dekat sini yang boleh ubah hidup saya, keluarga saya, pemikiran saya, rasa saya. So kena bagi tahu jugalah kan, kena bagi tahu orang lah, abang semua kena dekatkan diri dengan Allah kan, kena cukupkan amal, sebab kita tak tahu bila kita mati kan. Sekarang ni kita cerita sikit lah kesan dia lepas saya keluar tabligh ni. Saya dulu suka marah, ada je benda tak kena sikit marah. Tapi tu nak bagi tahu, nak share kesan taklim kan. Kita baca mentakab hadis, baca hadis, baca je hadis kat rumah, walaupun kita tak tahu syarah dia, tapi alhamdulillah Allah memang power lah. Perubahan dia dalam keluarga saya tu, saya sendiri nampak beza dia. Itu yang saya cakap magic tu. Beza banyak. Sekarang ni macam dalam keluarga saya, dulu macam ada benda tak kena, macam ada kosong, macam ada tak kena, dengan gaduh. Biasa suami isteri biasa gaduh. Tapi pembawakan orang-orang dalam rumah saya sekarang, dulu dengan sekarang ni berbeza. Bila kita ada, disebabkan agama, betul. Kita dah ada agama, kita dah ada, Allah dah bagi hidayah ni. So saya cakap, saya betul-betul keluar je daripada tabligh yang first tu, memang drastik lah. Tapi tu saya nak differentiate dalam bidang kerja pula. Dalam bidang kerja pula, kita ada gurau-gurau tu. Kita kena ada gurau-gurau tu, kan. Sebab kalau saya straight macam ni, nanti nampak, sebab ilmu saya tak sampai level ustaz. Belum lagi, saya tengah belajar. Baru tengah belajar mengaji Quran, belajar agama, belajar fardu ain, belajar macam-macam lah kan. Tapi nak ke level sampai jadi ustaz tu belum lagi, kan. Tapi kita masih lagi perlukan, macam saya selalu ada tahu pun, apa kan interview saya Cosmo, dia kata, Nabi nanti tinggalkan dunia hiburan lah. Yang dekat Astro tu, saya cakap, orang yang dapat hidayah kan, macam ada dulu artis dapat hidayah, dia terus tinggalkan industri hiburan, lepas tu dia marah pula. Dia cakap industri hiburan ni tak baik lah, benda semua. Sedangkan inilah medan kita untuk beribadah sebenarnya, medan kita untuk buat dakwah. Semua artis tengah cari makan, tengah cara keluarga dia pada semua, tapi kita cuma perlu share dengan diorang yang bila kita keluar pergi buat kerja ni, ibadah. Kita pergi untuk kita dapat rezeki ni, kita kena ikut jalan dakwah. Macam dulu, macam contoh kan, saya dengan Syuk kan. Contoh kita ambil paling dekat, saya dengan Syuk sekarang. Saya dengan Syuk Syuk dah baik alhamdulillah. Sekarang kita doa dia. Kita jangan blame dia. Pasal dia ujian. Saya pun lalu ujian macam tu kan dulu.
Saya pun lalu ujian-ujian yang macam ni dulu. Ada je gambar saya ada berlambat kat Google tu. Malu saya. Saya malu. Malu, betul. Malu, aib kan. Anak-anak dah besar nanti macam mana nak jelek saya pun tak tahu macam mana kan. Tapi pasal tu kita sekarang ni kita kena start ubah kan. So macam saya bagi contoh. Saya dengan shoot tadi. Kalau dulu mungkin kita borak, shoot show macam mana? Show ni macam mana kan. Tapi sekarang ni perbualan kita pasal Tuhan, pasal Nabi kan, apa amalan harian kita yang perlu kita buat kan, perlahan-perlahan lah kak. Kita tak boleh nak terus derap kan. Kita kena istiqamah. Dia sikit-sikit tapi berpanjangan. So insyaAllah lah berkat akak-akak abang-abang ada dekat sini yang nampak kan, yang nampak bolehlah terus doa-doakan saya. Sebab saya takut pasal tu saya tu hari saya ngelak-ngelak tau interview ni. Saya takut Allah uji saya, dah berubah balik. Saya takut sangat benda tu jadi. Allahu Akbar. Saya takut sebab saya dah lemah, iman tak kuat, bukan keluarga alim. Tapi saya doalah ada anak cucu saya ke, anak saya kahwin orang alim ke, dapat jadi hafizah ke, dapat jadi orang alim ke. Itu saya punya cita-cita lah, insyaAllah. Saya minta lah kakak abang-abang semua doa-doa.